Makanya mereka belum gerak aja. Wong. Udah mulai belum sih? Belum kayaknya Wong. Anjing najis banget, cok. Itu belum ready mereka. Gas. Bro, let's go away. Ya. Eh, guys, enggak, jangan cabut. Gas aja, gas aja. Maduin, cok, maduin. Iya, ngentot. Wait, six away. Six away. Mampus anjing. Entot lu. Mampus. Awas. Bisa. Sini lo bonyet. Pakai GoPro. Iya, yang naik SUV sih. Tuh, pakai pisau anjing. Dagoan. Pakai pisau anjing. Tuh, marah kayak peso. Peso aing sekarat bangsat. Tiga gak sih? Tunggu naik. Kok udah naik sih? Nah, seta. Gabron. Sikat. Yalah. Woi. Jangan lari. Eh, jangan lari-lari, woi. Kalau enggak dikejar, woi. Obat. Obat. Tinggal sedikit, cok. Dagon. Turun. Let's go. Kam, dagon. Mereka dibantu, cok. Lu bacok-bacok sama temen gue lu ya. Anjing. Woi, sini lo brengsek. Woi. Woi, turun, bro. Pakai kok. Awas jang. Pakai kok. Bo, papu. Anjing. Mana dulu? Di atas, coy. Cewek di bawah, cewek di bawah. Aku sih, woi, ngapain naik? Turun, bro. Macem-macem sama temen-temen gue loh. Tolong. Sini lo. Mati lo. Kebuk. Sikat. Mati lo goblok. Mati lo. Ya. Anjing aku kesenggol. Turu anjing. Oh shit. Ah! Mati lo goblok anjing. Tai. Tai. Anjing.